IC. Hai, saya Mohamed Arradzi, nombor matrik 198128. Hai, saya Mohamed Firdaus Bin Jamaluddin, 198424. Hai, nama saya Hadi bin Ganni, nombor matrik 197628. Hai, nama saya Muhammad Azrisyafiq bin Juhari, 197430. Hari ini kami akan menerangkan mengenai Auto-lock Carabiner. Jadi, Carabiner ni pertama kali diciptakan untuk pendaki Jerman pada tahun 1910. Lingkaran tertutup yang terbuat dari bahan aluminium alloy, sebuah bahan campuran keras iaitu baja dan aluminium. Seterusnya, benda yang paling penting sebelum kita memulakan apa-apa aktiviti menggunakan carabiner, kita kena tahu anatomi dia dulu. Mari saya tunjuk. Jadi pertama sekali adalah frame. Ini adalah frame dia. Dan juga ini adalah spine of frame. Bawah pula adalah base frame. Seterusnya, ini adalah dia punya nose, warna putih ni. Ini adalah locking sleeve dia, warna orange. Manakala bahagian dalam pula adalah dia punya nose. Jadi kita nak guna, kita lepas je. Itu saja. Okey, seperti yang anda semua tahu, carabiner berfungsi untuk pelbagai jenis aktiviti. Salah satunya aktiviti suka lasak. Contoh suka lasak yang boleh digunakan ialah panjat tebing, panjat gunung, menyusuri gua, abseiling dan sebagainya. Carabiner juga berfungsi untuk pekerjaan yang memerlukannya seperti orang yang mencuci tingkap untuk bangunan yang tinggi. Carabiner digunakan dengan mengikat tali, harness atau anchor kepadanya. Okay, baik, sekarang saya akan terangkan cara untuk menggunakan Auto-lock Carabiner ini. Okay, salah satunya kita boleh gunakan ketika untuk acara atau aktiviti abseiling. Okay, ini saya sedang memakai harness. Harness ni digunakan untuk sebagai salah satu alat keselamatan ketika kita untuk abseiling. So ini ialah Auto-lock Carabiner. Cara menggunakan, kita buka dia punya locking sleeve macam ni, tolak ke atas dan kita pusing, dan dia boleh dibuka. Boleh dibuka. Okay, apabila dibuka, kita boleh masukkan ke dalam ini dipanggil loop. Loop ni adalah untuk keselamatan ketika kita melakukan aktiviti abseiling. So kita akan masukkan dan dia akan sendiri auto lock. So ditekankan terbuka. Okay, itu saja.